bukanlah pemetah seperti di Eropah, bukan pemetah di negeri-negeri seperti di Thailand dan sebagainya, di mana dalam sejarah pemetaan raja-raja di negara-negara tersebut, mereka ini memetah secara mutlak. Tak boleh sabar. Ha? Pembesar-pembesar umumnya patuh pada kehendak raja ini dan dia boleh berbuat apa saja. Tetapi di negeri Melayu ini pemetahnya sangat berbeza. Raja dengan Pembesar itu sebenarnya dia berkongsi kuasa dan pemerintahan ini berlaku secara mesyuarah kolektif. Konsep mesyuarah dan kolektif ini disebut adalah ikonu mulut dengan sangat jelas. Bahawa setiap individu atau mereka yang memegang kuasa itu, bila nak buat satu keputusan, dia mesti akan melakukan mesyuarah. Dia mesti akan membuat keputusan secara kolektif. Dan ini bukan ada dalam ikonu mulut saja. Dia ada dalam teks-teks undang-undang yang lain sama saja. Dia ada dalam sulatul latin. Dia ada dalam teks seperti teks misal Melayu. Dalam peraturan dalam undang-undang ah -undang, dalam sistem pemerintahan di negeri Melayu ni kadang-kadang kita mungkin tak nampak sangat ah. Ambil contoh di Perak. Di Perak ini dia ada satu majlis orang besar disebut sebagai majlis orang-orang besar. Keahliannya dalam sekitar 300 orang. Ada sultan, ada pembesar dalam tu. Dan macam mana institusi ini membuat keputusan pada abad ke-19 sebelum kedatangan British? Mereka buat keputusan dalam satu perkara yang berkait dengan kerajaan secara mengundi. Angkat tangan. Ini yang saya baca daripada tulisan oleh Andaya. Seorang raja itu buat keputusan satu, ini satu undi. Dan pembesar-pembesar lain juga satu undi. Dan mereka membuat keputusan ini dalam, keputusan, dalam tindakan mereka ini disebut oleh Andaya sebagai sangat demokratik sifat dia. Kerana pada masa itu, pemeta raja atau pembesar mengundi suara mereka ini sama didengari dalam membuat keputusan-keputusan tersebut hubungan kekerabatan ini juga wujud dalam bentuk kedaulatan yang bukan ditentukan oleh